Hai hai hai, hari ni Opis nak share puding mangga. Resepinya adalah 3 cawan air, 1 cawan susu cair, 1 cawan tepung custard dan setengah cawan gula. Boleh masukkan perahan limau ataupun lemon, dan juga kita gunakan buah mangga ataupun buah-buahan yang lain seperti buah dragon fruit. Oh ya, Opis campurkan dengan esen vanila untuk tambahkan bau wangi dia. Okey, kita campurkan semua bahan tadi. Kemudian kita masak dalam periuk dengan api yang slow. Kita kacau-kacau-kacau, jangan bagi dia hangus. Kemudian sudah pekat, kita boleh letak di dalam pinggan. Okey, tips dia, kalau kita nak tengok puding kita dah ready tidak, kita ambil sedikit portion dia, letak dalam pinggan dan tengok dia boleh keras ke tidak. Kalau dia tak keras-keras walaupun sudah sejuk, maknanya puding kita belum ready. Why are you being cruel? Resepi ni best kalau tak dapat dimakan waktu sejuk. Bestnya. Okey, untuk topping dia kita boleh masuk buah-buahan seperti mangga, dragon fruit ataupun lychee, apa-apa sajalah. Dan kita tuangkan susu cair. Enjoy!